Melayu ini ialah sekumpulan manusia yang menghuni daerah yang dipanggil oleh kebanyakan pengkaji sebagai daerah Melayu atau kawasan alam Melayu, atau sekarang ini disebut dunia Melayu, ya, wilayah alam Melayu lah. Satu masa dulu dipanggil juga Kepulauan Melayu. Ada setengah panggil mereka ni sebagai orang-orang yang menghuni Kepulauan Rempah, ya. Yang macam-macam nama diberikan pada waktu itulah dalam sejarah. Dan wilayah itu meliputi satu wilayah yang dari segi antropologi dan segi linguistik, kawasan yang terkenal sebagai dalam bahasa Inggeris the Malay Cultural Area, atau dalam bahasa Melayunya kawasan wilayah kebudayaan Melayu, yang meliputi merentang daripada sebelah timur, sebelah barat daripada Madagaskar, membawalah sampai ke timur ke Hawaii dan turun sampai ke bawah ke kawasan Polinesia. Walaupun tamadun Cina dan India lebih tua daripada tamadun Melayu, tetapi dalam hal pelayaran, orang Melayu lebih dahulu sampai ke wilayah mereka. Salah satu buktinya ialah catatan kembara Ai Ching, seorang Sami dari negeri Cina yang belayar ke India untuk belajar agama Buddha pada tahun 673 Masihi. Ai Ching telah mencatatkan dalam catatan pengembaraan beliau bagaimana dia telah bertolak daripada Kantun di China dan dia telah singgah ke Palembang, dan dari Palembang ia ke Kedah dan seterusnya ke India. Dan dia telah menyebut dengan jelas bahawa dia telah menumpang kapal perdagangan Palembang untuk sampai ke Palembang dan menumpang kapal dagang Raja Kedah untuk ke India. Jadi kapal yang beliau gunakan adalah kapal-kapal tempatan. Dan ini yang disebut oleh rekod-rekod Cina sebagai Kunlu Port ataupun kapal orang-orang Kunlun. Kunlun ini adalah gelaran yang diberi oleh orang Cina kepada orang-orang dari Asia Tenggara ini, khususnya orang-orang Melayu. Kapal-kapal Melayu yang besar dan mampu belayar jarak jauh itu, sebahagian besar penumpangnya adalah pedagang dan barang dagangan mereka. Malah pelaut Melayu dan kapal merekalah yang menjadi transporter atau pembekal pengangkutan untuk barang dagangan, sama ada hendak dibawa ke timur yakni China atau dibawa ke barat yakni India. Kita dapati bahawa sehingga abad ke-6, 5-6 mungkin sampai masuk ke-7, kita dapati bahawa pelaut-pelaut Melayu dan kapal-kapal Melayu lah yang menghubungkan antara dua tamadun besar dunia masa itu. Tamadun di timur yang diwakili oleh China dan tamadun di barat diwakili oleh India, tapi bukan setakat India, sebab India ini mewakili pula Parsi, kemudian Mesir, kemudian sampai ke Eropah. Sebab barang-barang yang dibawa oleh pedagang India itu juga termasuk barang-barang yang lebih ke barat lagi. Tapi yang di timur ni biasanya Cina saja. Jadi pelaut Melayu ini memainkan peranan yang sangat penting. Kalau tak adalah kita katakan pelaut Melayu dan kapal-kapal Melayu, maksud itu orang cuma menggunakan yang dipanggil Old Silk Road ataupun jalan sutera lama ikut daratan yang sangat bahaya. Melayu ini memang akan jadi besar kalau kita kembalikan lagi kepada tamadun maritim.
Ketinggian ilmu laut dan teknologi maritim orang Melayu dahulu telah menjadikan mereka peneraju tamadun maritim dunia. Kemuncak tamadun itu berlaku di zaman Kesultanan Melayu Melaka. Pada kurun ke-15 dan 16 Masihi, kota-kota pelabuhan maritim di alam Melayu menjadi tumpuan pedagang antarabangsa dari seluruh dunia. Kalau kita tengok Melaka walaupun dia sebuah empire yang taklah berapa besar, yang hanya merangkumi semenanjung dan sedikit di sekitar pesisir pantai timur Sumatera, malah Aceh pun tak dapat dikuasainya. Tetapi pengaruh perdagangan, pengaruh dia sebagai core pusat perdagangan begitu meluas. Wilayah periferisnya atau periferinya itu meluas. Maksud periferi itu ialah wilayah di mana kawasan itu bergantung kepada kebesaran Melaka. Sebab wilayah ini memerlukan bahan barang-barang dari Melaka. Kalau katakanlah Melaka memberhentikan, menyekat pengaliran perdagangan dengan satu-satu pelabuhan itu, maka pelabuhan itu akan mati. Kerajaan itu akan lumpuh. Begitu kuat pengaruhnya. Dan pengaruh ini bukan hanya dirasai di sekitar Kepulauan Melayu, sampai ke Ternate, sampai ke ke timur. Tetapi juga sampai ke selatan, ke Kamboja, sampai ke selatan ke selatan Ayutthaya, sampai ke Ayutthaya, dan juga sampai ke India. But if you would see not only the tradition but the past of the Malays, they are real sailors. And this whole region was a melting pot of different sailing discipline. From the Bugis, from the Chinese coming over, the Arabs, everybody was showing up here. So it's a real melting pot of sea cultures. Zaman keemasan alam Melayu sebagai medan berkumpulnya tradisi kelautan dan keunggulan perkapalan seluruh dunia tidak dapat bertahan lama. Kegemilangannya dicemburui oleh kuasa-kuasa barat. Mereka datang ke alam Melayu bukan semata-mata untuk berdagang, tetapi mempunyai agenda lain yang tersembunyi. Tamadun maritim ini mulai merosot dengan masuknya bangsa barat ke dunia Melayu. Dia memporak-porandakan beberapa pelabuhan-pelabuhan sebagai sesuatu yang bisa menjadi contoh pada generasi berikutnya. Itu dihancurkan. Kehebatan-kehebatan terpaksa menyebar kemana-mana. Dan itu tidak bisa utuh. Dia terpencil sedikit demi sedikit. Budaya-budaya maritim yang dulu ada di istana itu dihancurkan juga. Dan pewaris-pewaris ini melarikan diri. Karena itu jangan kita heran kalau di tempat-tempat lain muncul sesuatu yang memang tidak utuh lagi. Ya. Ketika orang barat datang, dia membuat orang-orang Melayu yang cinta pada laut ini masuk ke daratan, menjadi petani-petani. Mereka menguasai, memonopoli, dan melarang kapal-kapal tertentu untuk berdagang. Ini semua tanda-tanda awal kehancuran. Orang Melayu dahulu adalah pelaut, pedagang, dan pengembara yang handal. Mereka bijak membina pengangkutan air
dan pandai melayakannya merentas samudera luas. Maka daerah penguasaan maritim Pelaut Melayu menjadi sangat luas. Malah tanpa Pelaut Melayu, perdagangan antara timur dan barat dunia hanya akan menggunakan laluan sutra lama sahaja. Dokumentari ini akan mencungkil legasi ilmu laut dan membongkar rahasia kehebatan maritim orang Melayu yang cuba dinafikan oleh para sarjana barat. Jadi orang Melayu tak dapat dipisahkan dengan laut. Mengapa? Karena tempat tinggal, tempat orang Melayu bermas lautin itu adalah kawasan maritim yang paling besar di dunia. Jadi orang Melayu tak dapat dipisahkan dengan dunia laut ini. Nah, jadi betul-betul sebetulnya kalau kita mau mengatakan bangsa mana yang sebetulnya bertamadun maritim atau tamadun bahari, ya hanya orang Melayu. Tak ada bangsa lain di dunia ini. Hampir semua kemahiran sajalah. Kemahiran Melayu itu bersumber dari laut. Itu menunjukkan bahwa Melayu ini memang akan jadi besar kalau kita kembalikan lagi kepada tamadun maritim. Orang Melayu harus bangga, itu mereka orang pelaut yang termasyhur sekali, bisa pergi ke mana-mana, bisa berdagang dengan cerdas, bisa bisa bahasa sama dengan orang yang ketemu mereka. Jadi mereka tidak orang bodoh.